Vale, vamos a venderlo para la mamá. A ver, para mí, si es malo que el mamá le diga nada. Y ya no, estaba, vamos a venderla a la chiva. Ahí tú, y le mojó no te cae, no me mojó. Indro, mamá, nadie le mojó tan ahí. Y le mojó no, mañana por tu beta que tan acá. Matar de tu va, y matar cara por una tarde. Ahí tú, fundo. Bando por mara, igual te van a chanda que ni te morro. Ini naik dua saat bandar yang lain, anak itu orang media atau atau yang orang message makan kuntan mau. Ini naik leh, wastra aku ni, aku hurufin kerapu mandi. Ini naik tu ni tuh. Ini gaya berat mandi dia. Kalau orang dia rasa begini. Hiu lah lah, wah, punya tak apa tu? Tanya tu kalau dia. Ni orang satu na. Hendra? Siapa orang Hendra? Enggak bangga, duduk-duduk kudu wah. Iya nah, iya tanker, iya nah. Iya mana lo, enggak bangga lu wah. Enggak aja pun enggak lah. Iya lo bangga sih, iya nah tanker kok kira nah, iya nah lah. Iya lah, ini kira kira. Iya tuh kan aku cerita, punya dulu anjur bantu pak. Bangga lo nah, kerja baru pun ti. Kerja baru pun punta nih kan. Punta? Punta, buat nih kan. Punya nih, kurang ramu tuh punta juga. Iya dia ada. Mana kita na? Ada nunggu na. Hilat ada. Kalau orang dia ada mau kerja, hidup anda bentar bukan ahinda. Nana jadi lah rata itu gitu. Hidup anda money itu kalau denda. Hidup anda bukan na money mana? Iya hidup ada na. Dia ada lah kalau orang na. Iya iya nunggu dia. Kanda nak kan semua tu. Jauh. Iya nanti kerja lah. Iya nanti hasil kerja macam na. Kaki gigi nunggu berapa pun lah. Jauhan. Iblis, berat picture nuri, picture nuri nuri mukon daripada kadar gunanya mukon daripada. Mat, ya tuh mana? Mana, matinya mana tak? Eh, mana? Kaki nuri mat jauhan ti. Eh, ya tuh mana mau cak kesi? Iya, jodoh mana? Erti muka. Tuh mana? Dunia hatu mana deh? Wah, tapi itu wah, nana kau tu agak tu nuri deh. Ya tuh mana berarti tu nuri? Nanti ya, ibu mana? Karena apa? Ni mana tujuh nama mata lepas pergi? Nora, ayer lah. Eh, depan dah. Sap berdek jikis sap pelajar muka. Eh, na hokkan ini hadir pernah. Dik pernah tu naga. Kundurah bocurah kundurah. Jauh bawa jawab persoalan berikan tu dorang. Sula anja kata, ini tu mana kata. Eh, apa ni cerai? Iya, kundurah ni, iya kundurah. Atre hanya ada lah. Sula itu ada berdua. Jawab nuri, jawab. Persoalan berikan jawab ni mesti berdua. Kalau kau jawab, apa pun berat itu kan. Jusa. Semua cerai tu berat tan tu berat tan lah. Baru jawab terus tu nih mula. Iga dia bibit itu, yang bibit itu nak kecil lah, ber, terus berenga, gua tak kecil pun, yang gua itu mohon. Ini tengah kata di light kau, ni kan orang mana dia light kau ni, jadi tu yang sama ni. देख पर देते हैं मनी बड़े बड़े बनाना बालू का जेक बड़ा कहता थे अरे ये लोग नोट कौन दुकान बाहर हाँ लगते हैं नली
ಪೈಪ್ ಏನಿರ್ಲಿ ಪೈಪ್ ಎಲ್ಲ ಹೆದರಾತೀರಿ ಬರ್ರಿ ಬರ್ರಿ ಇನ್ನೊಂದು ಆಟ ತೋರಿಸ್ತಾನೆ ಬರ್ರಿ ಇರಲಿ ನೋಡೋಣ ಇಲ್ಲೇ ಬರ್ರಿ ಬರ್ರಿ ಇದು ನೋಡ್ರಪ್ಪ ನಡ್ದಿಲ್ಲಕ್ಕೆ ಸಾಮಾನು ಕೊಟ್ಟ ಕರೆನ ದೇವಿತ್ತು ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ಆಟ ಆಡೋಕತ್ತ ಇಲ್ಲಾಂದ್ರ ಬಟ್ ಇರ್ಬೇಕ ಬಂದು ಹೋಗು ಮಟ ಬಟ್ ತೆಗಿಲ್ಲ ನೋಡಪ್ಪ ಖರೆ ಕರೆ ಬಂದಿದ್ದಿತ್ತ ನನಗೂ ಹಂಗ ಅನ್ಸಾಕತ್ತ ನೋಡೋ ಮತ್ತ ಮನ್ ಅಟ್ಟ ಹೇತ್ಕೊಂಡನ ಇವತ್ತಂತೆ ಮುಕುಳಿ ಹರಿದೋಕೈತ್ ಮತ್ ನಂದ ನಡ್ದಿಲಕ್ಕೆ ಸ್ವಾಮಿ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಿದ್ರ ತೋರಿಸ್ತಾನ ದೇವ ಹೆಂಗೈತಂತ ಹೇಳಿ ಹೆದರಿಕ ಬರ್ತದ ಕೈ ತೆಗಿತಾನಪ್ಪ ಕೈ ತೆಗರ್ ನೀನು ಅಂತಕ ಬರ್ತೈತಿ ಬಂದು ಬಂದಿಲ್ಲ ನಂಗೆ ನಿದ್ದೆ ಹೇಳ್ತಿಲ್ಲ ಬಾ ಮಕ್ಕೊಂಡು ಬರ್ರಿ ಬಾ ಬಾ.